Hai, nama saya Octavia Hetero Kosilin. Saya dari kelas 5 USM dan merupakan pelajar dari SMK Narinang, Kota Belud. Hari ini saya ingin berkongsi beberapa simpulan bahasa berkaitan dengan anggota badan. Contohnya mulut, tangan, kaki, telinga, dan sebagainya. Anggota badan yang pertama ialah mulut. Mulut murai, maksudnya orang yang suka bercakap atau suka membuat bising. Contohnya, Mina digelar seperti mulut murai karena dia suka bercakap di dalam kelas. Mulut tempayan pula bermaksud orang yang tidak pandai menyimpan rahasia. Sebagai contoh, Abu digelar mulut tempayan karena sifatnya yang suka membocorkan rahasia rekan-rekannya kepada orang lain. Mulut buaya, maksudnya ucapan yang belum tentu kebenarannya. Sebagai contoh, berita itu bersifat mulut buaya apabila belum ada bukti yang mengesahkan kejadian itu berlaku. Anggota badan yang seterusnya ialah hidung. Hidung belang, maksudnya lelaki yang suka mengganggu dan menggoda perempuan. Sebagai contoh, lelaki yang hidung belang itu diberi amaran oleh penduduk kampung itu supaya tidak mengganggu anak-anak gadis. Hidung tinggi, maksudnya seorang yang sombong dan bermegah diri. Sebagai contoh, sifat Afifah yang hidung tinggi itu tidak disukai oleh rekan-rekan di sekolahnya, walaupun Afifah seorang pelajar yang pintar. Hidung panjang, maksudnya mendapat malu. Sebagai contoh, Azim berasa hidung panjang apabila terjatuh di khalayak ramai semasa majelis perkawinan anaknya. Anggota badan yang ketiga pula ialah mata. Mata keranjang, maksudnya lelaki yang suka mengganggu perempuan cantik. Sebagai contoh, Ali yang mata keranjang itu sering mengganggu Siti karena dia berjalan sendirian. Mata duitan bermaksud orang yang mementingkan uang sahaja. Sebagai contoh, Zainon mata duitan, sebab itulah suaminya terpaksa bekerja bertungkus lumus untuk mencari uang yang lebih. Berat mata pula bermaksud mengantuk. Contohnya, Rita sentiasa berat mata ketika Ciku mengajar di dalam kelas. Cahaya mata pula maksudnya anak. Sebagai contoh, pasangan itu baru mendapat seorang cahaya mata setelah 2 tahun berkawin. Anggota badan yang keempat pula ialah telinga. Telinga linta maksudnya mempunyai pendengaran yang baik dan tajam. Contohnya, Amin seorang telinga linta apabila seringkali mendengar perbualan. Telinga tempayan pula bermaksud seorang yang degil dan tidak mahu mendengar kata. Sebagai contoh, budak yang telinga tempayan itu tidak mengendahkan nasihat ibu dan bapaknya. Telinga nipis pula maksudnya cepat marah. Sebagai contoh, murid-murid tahun 4 di sekolah itu sangat patuh akan arahan guru kelas mereka karena guru itu seorang yang telinga nipis. Anggota badan yang kelima ialah muka. Muka masam, maksudnya tidak gembira dan mempunyai masalah. Sebagai contoh, Halim muka masam karena tugasan kerja sekolahnya masih lagi belum siap. Muka manis, maksudnya lemah lembut dan baik tutur katanya. Sebagai contoh, sifatnya yang muka manis telah menarik ramai orang untuk berkawan dengan di sekolah.
Muka tebal pula maksudnya seorang yang tidak mempunyai perasaan malu. Sebagai contoh, Hafiz seorang yang muka tebal apabila tidak segan silu berucap di khalayak ramai di dalam dewan. Anggota badan yang keenam pula ialah tangan. Tangan panas maksudnya selalu sahaja gagal dalam setiap usaha atau kerja yang dilakukannya. Sebagai contoh, Rashid selalu tangan panas apabila dia gagal dalam percobaannya mencari pekerjaan di ibu kota. Tangan panjang pula maksudnya perbuatan yang suka mencuri. Sebagai contoh, perbuatan Alia yang tangan panjang itu tidak disukai oleh kawan-kawannya di sekolah. Tangan kanan maksudnya pembantu utama kepada ketua dan orang yang dipercayai oleh ketua. Sebagai contoh, Harun selalu menjadi tangan kanan majikannya dalam menguruskan syarikat tersebut. Tangan kosong pula maksudnya tidak memperoleh sebarang hasil. Sebagai contoh, pasukan bola sepak itu pulang dengan tangan kosong apabila gagal meraih sebarang kemenangan di kejohanan bola sepak daerah. Anggota badan yang terakhir pula ialah kaki. Kaki bangku maksudnya orang yang tidak pandai bermain bola. Sebagai contoh, Amin hanya duduk di tepi padang karena dia seorang kaki bangku. Kaki botol maksudnya orang yang gemar minum arak. Sebagai contoh, Pak Atan seorang kaki botol karena dia sering mabuk pulang ke rumah pada waktu awal pagi. Kaki ayam pula maksudnya tidak memakai alas kaki atau kasut. Sebagai contoh, adik pergi keluar rumah dengan kaki ayam sahaja karena dia merajuk dimarahi oleh emak. Yang terakhir ialah kaki buli, yang bermaksud orang yang suka membuli. Sebagai contoh, Raffi seorang yang ditakuti di sekolah karena dia merupakan seorang kaki buli. Itu saja perkongsian saya hari ini. Sekian dan terima kasih.